A drum. Dari ladang yang subur menghasilkan durian Belanda, memberikan kesegaran. Terdapat pelbagai khasiatnya. Adra dijadikan sebagai hadiah buat yang teristimewa. Semua orang cari produk berasaskan durian Belanda. Jangan lupa, jenamanya ialah Adra, produk yang saya keluarkan hasil daripada ladang saya. Kat mana nak cari? Senang je, di toko-toko jamu ataupun kedai-kedai berhampiran. Kalau nak beli online pun boleh juga. Beli di www.rosham.com.